Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musallin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Rabbishrahli sadri wasili amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli terima kasih afadhi yang berhormat musi majlis yang berhormat ustaz Ahmad Fadli bin Syari ketua penerangan parti Islam Semalaysia PAS merangkap ahli parlimen Pasir Mas Kelantan yang berbahagia Datuk Tuan Guru Ustaz Haji Husin bin Awang pesuruh jaya PAS Negeri Terengganu. Yang berhormat, Datuk Ustaz Haji Satipul Bahari bin Mamat Timbalan Pesuruh Jaya 2 PAS Negeri Terengganu merangkap Exco Kerajaan Negeri Terengganu. Yang berhormat, Datuk Dr. Haji Alias bin Razak, Timbalan Pesuruh Jaya 3 PAS Negeri Terengganu merangkap Permusi Lajnah Teguh memimpin Terengganu TMT. Yang berhormat Datuk Ustaz Haji Wan Sukairi bin Wan Abdullah, Setiausaha Badan Perhubungan PAS Negeri Terengganu, Merangkap Exco Kerajaan Negeri Terengganu. Yang berhormat Senatuk Ustaz C. Alias bin Hamid, Yang Betul PAS Kawasan Kemaman, Penceramah jemputan kita. Yang berbahagia Encik Badul Hisham Syaharin, Encik Gubat, Ahli Jawatankuasa Penerangan Parti Peribumi Bersatu Pusat, Yang berusaha semua pimpinan-pimpinan, Badan Perhubungan PAS Negeri Terengganu bersatu yang berhormat ahli-ahli yang berhormat tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah. Dengan ramai yang ada di depan saya pada hari ini menunjukkan bahawa rakyat Terengganu mempunyai komitmen yang tinggi untuk terus memastikan perikatan nasional PAS terus memimpin Terengganu hatta di pilihan raya akan datang sekalipun. Boleh atau tidak? Tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Dengan masa yang diberikan kepada saya untuk berucap ini, saya akan mengupas beberapa perkara. Tetapi barangkali sebagai continuity, saya rasa tak lepas apa yang Cikgu Bak nak sebut tadi tentang isu imuniti berkaitan dengan permohonan imuniti. Imuniti ini kekebalan daripada proses undang-undang. Dipohon oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada mahkamah untuk memperoleh kekebalan daripada tindakan sivil. Ia adalah sesuatu yang aneh. Sepanjang umur saya lah, muda lagi. Ha? 50 tahun lebih. Dan saya cek juga di dalam rekod-rekod yang ada. Baik ketika zaman Perdana Menteri Tengku Abdul Rahman, zaman Tun Razak, zaman Tun Husin On, zaman Tun Mahathir, zaman Pak Lah, zaman Datuk Seri Najib, Muhyiddin Yassin, tak pernah kita pernah dengar ada Perdana Menteri minta supaya dia ni dikecualikan. Diberi kekebalan daripada tindakan undang-undang. Saya ingat isu imuniti kalau timbul pun pada satu ketika dahulu ketika krisis perlembagaan berkaitan dengan imuniti raja-raja. Malah pindaan undang-undang perlembagaan yang ada ketika itu pun dari segi imuniti raja-raja tak ada istilah raja-raja yang terlindung kebal daripada undang-undang. Sekiranya berkaitan dengan isu yang boleh dibawa mahkamah, ada prosesnya. Tiba-tiba Perdana Menteri Malaysia memohon mahkamah supaya mempertimbangkan, seolah-olah memohon pada mahkamah supaya mempertimbangkan supaya ada kekebalan. Ini adalah sesuatu yang pelik. Lebih pelik lagi dalam proses beliau berhadapan dengan saman sivil. Dan Perdana Menteri kita ni pula, dia suka saman orang. Orang saman dia tak boleh. Tapi dia saman orang boleh. Sampai setengah-setengah -setengah kesnya macam kes saya lah saya sebut di sini. Kes saya dah selesai dah. Kes okay, saya dah selesai. Dia saman saya. Saman berkaitan dengan sembang dalam lima orang, enam orang. Kedai kopi dekat kampung Soku. Di cabang tiga, Terganu. Yang bersembang bukan tokoh-tokoh dunia pun. Budak-budak. Itu Perdana Menteri saman bawa ke mahkamah. Yang saya menyahut cabaran itu. Nak lawan-lawan sampai mahkamah. Sehingga di peringkat akhir tiba-tiba terbalik kod. Hantar peguam minta saya. Selesai luar mahkamah lah. Takut untuk masuk dalam mahkamah. Dalam masa yang sama selain daripada saman sivil. By kaitan dengan Yusuf Rauta, ada beberapa lagi saman. Dia saman orang. Tapi saya dipahamkan, dia saman orang. Dia pun takut nak pergi mahkamah. Mungkin kerana takut apabila duduk di kandang saksi. Banyak perkara-perkara yang sebelum ini, khususnya di kalangan orang muda tak tahu. Apabila ditanya di dalam mahkamah, dibangkitkan balik isu-isu lalu. Yang orang muda zaman sekarang tak pernah tak tahu. Takut timbul balik. Mungkin. Yang saya nak sebut di sini apa yang dilaksanakan sekarang ni memohon imuniti adalah sesuatu yang pelik. Sehingga menimbulkan persoalan besar. Apa yang takut sangat Perdana Menteri nak berdepan dengan saman sivil daripada seorang Yusuf Rauter ini? Itu terpulang kepada masing-masing untuk memikirkannya. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, hakikat bahawa setelah sekian lama, sejak merdeka negara ini dipimpin oleh barisan nasional dan kemudian bertukar kerajaan dan kemudian Datuk Seri Anwar naik sebagai perdana menteri dengan memberi gambaran yang indah-indah kepada rakyat dengan janji yang pelbagai yang menyentuh hati nurani rakyat menjanjikan keadaan politik negara yang lebih baik demokrasi yang lebih dihormati reformasi katanya menjanjikan kerajaan yang bersih tak ada rasuah katanya menjanjikan pasukan yang boleh menjana ekonomi konon-kononnya kerajaan yang dulu banyak menimpakan masalah kepada ekonomi negara tambah hutang setiap tahun tambah hutang berbilion katanya tetapi tuan-tuan dan puan-puan apa yang berlaku pada hari ini adalah di sebaliknya. Di sebalik daripada pengumuman demi pengumuman, pergi luar negara, pergi sini, pergi situ dan sebagainya. Yang ni bawa balik ratus bilion, yang ni bawa balik ratus bilion dan sebagainya. Apa yang berlaku? Rakyat semakin ditekan dengan pelbagai polisi baru di bawah kerajaan yang ada sekarang. Yang meningkat, yang menyebabkan berlaku peningkatan di dalam kos sara hidup rakyat. Hari itu ketika menjelaskan kepada rakyat mengapa tindakan diambil untuk merasionalisasikan subsidi diesel kodonnya tindakan yang demikian tidak akan dirasai oleh rakyat kebanyakan rakyat dapat hidup seperti biasa tak terjejas kerana tujuannya adalah untuk mengenakannya kepada golongan mahakaya saja katanya ternyata di dalam tempoh yang singkat apabila tindakan diambil berkaitan dengan diesel ini telah memberi kesan yang begitu meluas yang menjejaskan kehidupan rakyat kenaikan di dalam rantaian pembuatan kos menyebabkan peningkatan di dalam harga barangan menyebabkan peningkatan di dalam kos perkhidmatan yang akhirnya beban itu ditanggung oleh rakyat di dalam bentuk harga perkhidmatan dan barangan yang lebih mahal termasuklah di dalam isu pengeluaran barang makanan asas seperti beras yang jadi punca menyebabkan pesawah-pesawah padi merasa tertekan mereka mengusahakan sehingga membekal hampir 70% daripada keperluan negara tetapi kerajaan membeli pada harga yang murah yang katanya tidak dapat menampung kos tetapi di sebalik itu ada pula sekumpulan yang seolah-olah dibiarkan oleh kerajaan mengambil manfaat daripada keadaan ini dengan membungkus semula beras tempatan yang 70% ini dijual kepada rakyat di dalam paket yang lain tertulis sebagai beras import Sampai sekarang ini ada kita dengar siapa-siapa diambil tindakan? Ni orang untuk menipu kita ni. Berah tempatan daripada sawah padi. Orang kita yang usaha berah Malaysia. Di paket semula dijual. Kepada rakyat sebagai beras import pada harga yang mahal. Ada kita dengar siapa-siapa kena tangkap setakat ini? Ada tak? Tak ada. Itu dalam soal beras. Dan sekarang ini bulan Jun, Menteri Kewangan telah membuat pengumuman bahawa rancangan kerajaan untuk kalau sebelum ni rasionalisasi diesel atau ayat mudahnya diesel naik harga. Sekarang ni RON 95 pula kerajaan umumkan rancangan itu dia tetap akan teruskan. RON 95 ni minyak subsidi yang selama ni kita dapat guna dengan harga yang murah. Katanya kaedah yang berkenaan sekali lagi alasan yang diberi yang akan terjejas adalah cuma maha kaya saja. Jangan lupa di sebalik daripada itu pengumuman sebelum ini telah dibuat pada Julai tarif elektrik TNB pula nak naik. Saya bercakap soal ini kerana ia adalah berkaitan dengan masalah kehidupan rakyat. Apabila rakyat memilih sesuatu kerajaan, rakyat mengharapkan supaya kerajaan yang ada menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Tetapi ternyata kerajaan yang ada pada hari ini, di sebalik janji untuk menjaga kesejahteraan rakyat, menimpakan bertimpa tipu satu persatu perkara yang menyebabkan kenaikan di dalam kos kehidupan rakyat. Walaupun cuba diseimbangkan konon-kononnya dengan meluluskan akta gaji minima, tidak cukup untuk menanggung kenaikan di dalam kos kehidupan rakyat. Itu yang berlaku pada hari ini. Dan rakyat tak puas hati. Macam mana kerajaan konon-kononnya berjaya bawa masuk pelaburan, ekonomi semakin baik, tetapi kerajaan tidak mampu untuk meneruskan skim subsidi kebajikan untuk rakyat. Sebaliknya menimpakan cukai-cukai yang baru. Menimpakan syarat-syarat pelaksanaan-pelaksanaan yang baru yang semakin ketat untuk rakyat. Ini orang peniaga lepas ni akan kena pula ni. E-invoicing. E-invoicing. Ni habis. Bukan saja syarikat-syarikat besar semua ni kena pakai melalui elektronik belakang ni. Melibatkan kos. Cuma perkara-perkara yang akhirnya akan membebankan rakyat. Tuan-tuan, kerajaan yang ada pada hari ini bukan kerajaan yang pandai memerintah. Kerajaan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang pandai bercakap saja. Sebaliknya, angka yang ada menunjukkan kegagalan. Dulu bukan main lagi, hutang semakin meningkat. Luar biasa. Sebenarnya hutang meningkat luar biasa adalah di zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim. Laporan yang baru keluar, laporan ekonomi menyatakan angka terkini hutang luar negara. Kalau zaman Datuk Seri Najib dulu berapa? 986 bilion. Hari ini tuan-tuan, dalam tempoh yang singkat 30 bulan, 30 bulan Datuk Seri Anwar Ibrahim Baru panah hijau. Dalam tempoh yang singkat, Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. 30 bulan, dia tambah hutang luar, hutang negara kita 230 bilion dalam tempoh 30 bulan. Hutang luar negara kita pada hari ini 1.3 trilion Pelanjawan negara pada hari ini, walaupun di dalam keadaan apa yang di zaman Perikatan Nasional, kita telah menyelesaikan masalah besar negara. Darurat kesihatan. Ketika rakyat semua dikepung, tidak boleh keluar. Tidak dapat bekerja. Majikan-majikan majikan pula kilang-kilang beritahu kalau macam ni, macam mana nak bayar gaji? Kena buang pekerja kita kata jangan buang pekerja mereka rakyat kita maka kerana itu kerajaan menyediakan peruntukan bagi wang kepada kilang majikan dan sebagainya untuk membolehkan pekerja terus ada pekerjaan walaupun tak dapat pergi kerja yang berniaga dibesalukan wang maka kerana itu ketika itu belanjawan kita agak tinggi sekarang ni apabila kita telah berjaya di zaman perikatan nasional memulihkan negara ekonomi telah dibuka Datuk Seri Anwar Ibrahim mengambil alih perdana menteri dalam keadaan pertumbuhan ekonomi Malaysia antara yang paling baik di seluruh dunia ketika itu tiba-tiba di bawah era Datuk Seri Anwar Ibrahim ternyata dia berbelanja besar dengan belanjawan yang lebih besar daripada zaman Covid-19 dan menambah hutang lebih besar. Lima bulan ini saja tuan-tuan. Lima bulan ini. Tahun 2025. Lima bulan ini saja. Datuk Seri Anwar Ibrahim tambah hutang luar negara kita sebanyak 55 bilion lagi. Dalam tempoh lima bulan ini. Menunjukkan bahawa sebenarnya mereka bukanlah orang yang pandai dari segi untuk mentadbir negara kita. Kita telah membuktikan ketika di era Perikatan Nasional petunjuk yang lebih baik. Kita telah membuktikan di negeri yang diperintah oleh kita. Seperti Kedah dan Terengganu. Mencatat pencapaian yang baik dari segi pengurusan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi di negeri Terengganu antara yang tertinggi. Pertumbuhan. Kemasukan pelaburan di Kedah. Kemasukan pelaburan paling tinggi. Di Kemaman ini, pelabuhan Kemaman sedang berkembang dengan pesat. Dulu kepada kita mula-mula ambil 3 tan, 3 juta tan setahun saja dagangan di pelabuhan Kemaman. <coughs> Pada hari ini antara 7 hingga 8 juta tan setiap tahun dagangan di zaman kita. Tak pernah sebelum ini negeri Terengganu menerima kontrak yang besar melibatkan diri dalam urusan industri petroleum dan gas. Kali pertama pada tahun 2020, kita mula menerima daripada Exxon Mobil sebanyak setengah bilion. Dan dilaksanakan dengan baik. Kerana itu kita diberi kepercayaan lagi oleh Petronas pula. Dengan menerima kontrak sebanyak 1.5 bilion. Menunjukkan bahawa kita telah memasuki fasa baru memajukan negeri. Kalau sebelum ini hanya tukang jadi pandang mendapat aliran ekonomi secara pasif melalui royalti. Tapi kali ini kita menyertai di dalam industri petroleum dan gas. Dan pada hari ini seperti mana di Sarawak, Kerajaan Negeri Tengganu dalam proses untuk mengadakan syarikat petroleum negeri Tengganu sendiri sekarang. Dan ia dalam kuasa direalisasikan. Saya ikut sama dalam hubungan yang amat-amat Menteri Besar. Pergi ke Abu Dhabi, pergi ke Oman, pergi ke Brunei, Insya-Allah kita akan ada syarikat petroleum Terengganu sendiri insya-Allah. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya perlu memberikan ruang masa yang lebih kepada ketua penerangan kita. Dalam masa yang sama, saya perlu bantuan supaya kita sama-sama menangkis toh mahan yang dibuat. Kita telah mentakbir negeri Terengganu dengan baik. Kita telah menunjukkan prestasi yang baik di dalam parlimen. Kita tidak mengulangi apa perangai yang dibuat oleh parti yang sebelum ini berguling-guling di tengah jalan. Kerana parti Islam Malaysia mempunyai satu prinsip yang tersendiri dalam pendekatan politiknya. Iaitulah budaya politik matang dan sejahtera. Di atas kesadaran di dalam kita berpolitik, biarlah berlandaskan kepada fakta. Di dalam apa pun yang kita katakan, kita kena ingat di dalam hati nurani kita. Hari ini kita menjadi pembangkang betul. Tetapi kita pernah menjadi kerajaan dan menjadi hasrat kita selepas ini kembali menjadi kerajaan di pekat persetuan insya-Allah boleh atau tidak. Dan kerana itu kita mengambil pendekatan yang bertanggungjawab. Budaya politik matang dan sejahtera. Menghulur tangan mengajak kepada ramai rakan-rakan kita untuk menjadi sahabat kita. Mungkin pada hari ini jauh seketika dikeranakan oleh pemimpin yang terbaik ter terpedaya dengan kehendak berkuasa dan mempunyai wang. Tetapi ramai di PK Akaun amno ini saya tahu masih lagi seperti hati kita juga mempunyai hasrat untuk menyatu padukan ummah ini supaya orang Melayu bersatu supaya orang Islam bersatu dan menyedari bahawa cabaran getir yang besar sedang dihadapi oleh kita oleh gerak kerja yang dilakukan oleh DAP yang sangat bahaya kepada orang Melayu yang memerlukan kita semua sedar kalau kita sedar kita akan hilang satu persatu maka kerana itulah perlu diusahakan penyatuan ummah ini dalam masa yang sama mengajak kaum-kaum lain yang mempunyai kefahaman tentang kepentingan untuk kita berharmoni secara baik antara satu sama lain. Membangunkan negara dengan sebaik mungkin demi kepentingan bersama kita dan anak cucu kita. Itu saya, ucapan saya. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Takbir. Takbir.